Saya telah menghargai jasa-jasa beliau selama menyandang jawatan sebagai Ketua Pilihan Negara dan sebelum itu pelbagai jawatan sepanjang ke-40 tahunan beliau dalam bidang. Saya telah menyatakan penghargaan peribadi dan secara resmi saya di dalam syarat urusan tertinggi KDN Angin Kapu yang lalu. Malah hari ini di dalam syarat khas Suruhanjaya Pasukan Polis, saya telah merekodkan penghargaan kami kepada beliau. Apa yang ingin saya nyatakan bahawa panjang saya secara resmi dan peribadi bersama dengan beliau di PDRM dan KDN, beliau seorang Ketua Polis Negara yang amat luar biasa pada pandangan saya. Luar biasa kerana kesetiaan beliau yang tidak pernah luntur di dalam situasi yang bagaimanapun yang menekan beliau dan menekan kerajaan. Dan segala masalah diatasi dengan penuh profesionalisme. Ini termasuk apabila saya sendiri telah mengarahkan agar op jantas khas dibuat apabila saya mula-mula diberikan pertanggungjawaban sebagai Menteri Dalam Negeri. Ianya telah dijayakan tanpa ada persoalan oleh beliau sendiri dan kita lihat bahawa kejayaan dicapai dalam op jantas khas setelah ISA, Akta Pelindungan dan beberapa akta yang dianggap sebagai draconian telah diputuskan oleh kerajaan untuk dimansuhkan.